Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwata illa billahil alimul azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadid lisani wahdi qalbi bihaqqi nabiyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma aghrina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa jammilna bil afiyah wa inna ta'allum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hath 'ala al tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulih sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al huda wa على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى آمين رب العالمين. وقال الشيخ الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه وبعلومكم وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين رب العالمين. Kata pengarang Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala, wal haqiqiyu ay wal i'tiqadul haqiqiyu, dan bermula i'tiqad al-mansubatu ilal ila haqiqatin atau ilal haqiqati, yang dinisbahkan dia kan i'tiqad itu al-mansubu ila haqiqatin, kepada hakikat, huwa adalah ia, huwa mubtada tsanin atau dhamiru faslin, atu ayatwiya khabar dia. Jadi huwa ayatwiya itu jumlah, jumlah ismiyah itu menjadi khabar kepada hakiki ataupun pada al-i'tiqadi al-haqiqi. I'tiqad apa? Iman lah. I'tiqad dah. Iman. Al-imanul haqiqi ay al-imanu al-mansubatu ila haqiqati atau ila al-haqiqati. Huwa ialah yang hakikat itu, hakiki, bangsa hakikat itu ialah ay yatwiya qalbahu ala wahdaniyatillahi ta'ala. Bahwa mengikat ia seorang akan hatinya, hati seorang, qalba maf'ulun bihu mudhafu ilaih. Ikat-ikat itu ta'aluk dia ala wahdaniyatillahi ta'ala, atas esa, atas keesaan Allah ta'ala. Ha, ikat hati dia atas keesaan Allah ta'ala. Dan begitu juga lah sifat lain. Bihaithu taswir wadhalika musawwarun. Bihaithu, dan demikian, bermula demikian itu, demikian kata ayyatwiya qalbahu ila akhirihi itu, digambarkan, ditaswirkan, bihaifu, dari sekira-kira, lau khalafahu ahlul ilmi, jikalau bercanggah ia akan dia, akan seseorang itu, tu oleh ahlul ilmi, oleh ahli dalam bidang ilmu, tu bercanggah tu, walaupun bercanggah sekalipun, tu lau, tu lau ghayah, lau lil ghayah. Tu dia tetap ikat hati dia, i'tiqad seperti mana demikian, beriman seperti mana demikian, walaupun dia bercanggah dengan ahlul ilmi, dia bercanggah dengan ahli ilmu. Fima, pada mana bercanggah tu? Khalafa, khalafa tu muta'alak bagi fi, fima tawa alaihi qalbahu, pada barang yang telah mengikat ia seorang atasnya, atas barang, akan hatinya, hati seorang. Dah ikat ma tu apa dia? Ma tu iman tu lah, tu i'tiqad tu lah, i'tiqad yang dia pegang tu ma. Dia dah ikat dah, dia tak akan berubah sekalipun bercanggah dengan ahlul ilmi, walaupun dia itu bukannya tahap ahlul ilmi. Kalau bercanggah, dia tetap dengan pegangan dia hak tu. Tu lima wujida fi qalbihi zillatun, tu pada barang, pada barang yang didapati, wujida dia panggil, dia panggil baca bina fa'il, bina maf'ul, murad bina fa'il, baca bina majhul, bina muradnya bina maklum, wujida ay wajada lah.
Didapati tu yang ni adalah fi qalbihi, pada pada hatinya nya seorang itu fa'il zillatun, oleh zillatun, oleh kegelinciran. Ha tu. Okey. Ha ma tu ma nafiah. Ha okey, ma nafiah. Ha ma campur dengan fi'il madhi jadi nafiah. Ha tu. Lima fi, lima wujib fi qalbihi zillatun. Okey doa. So macam iya tu. Ah betul lah. Ma tu ma nafiah. Ma tu ma nafiah. Ah bukan lima lama. La lama. Lama. Ah mana? Ah lau tu kira lau tu lau syartiyah. Lama tu jawab dia. Lau tu lau syartiyah. Bihaitsu lau dia taswirkan sekira-kira yang bercanggah tu, sekira-kira dia ikat itu, kalulah bercanggah. Jikalau bercanggahlah oleh ahli ilmu, akan dia akan seorang itu pada barang yang telah mengikat ia, ia seorang atas dia, atas barang itu, akan hatinya itu, hati seorang itu, lama wujida, niscaya tidaklah terdapat pada hatinya, hati seorang itu, zillatun, oleh kegelinciran. Ha, zillatun, oleh kegelinciran. Ha tu. Jadi lama tu ma tu ma nafiah. Ha, ma nafiah tu. Alau tu lau syartiyah. Habis. Wal istidlaliyu, dan bermula al istidlaliyu, ay wal imanul istidlaliyu. Dia sifat bagi mausuf yang mahdhuf. Huwa, bermula dia, dia al iman al istidlali khabar ay yastadillah. Tu huwa ay yastadillah itu menjadi khabar kepada mubtada yang mahdhuf, iaitu iman tu lah. Al imanu al istidlaliyu. Al-imanu tu yang mubtada, wal-istidlaliyu tu sifat. Huwa tu mubtada, ayyastadilla itu khobar. Huwa ayyastadilla khobar kepada al-iman. Huwa bermula dia, dia al-imanu istidlaliyu itu khobar. Ayyastadilla, ta'wil maksudah jadi khobar lah. Istadalla yastadillu istidlalan. Okay, jadi istidlaluhu. Huwa istidlaluhu, tu khobar ya. Huwa an yastadilla minal masnu'i ala as-sani'i, bahwa dengan bahwa berdalil ia, ia seorang daripada minal masnu'i, daripada yang dibuat, isim maf'ul, yang dibuat iaitu makhluk ini, ala as-sani'i, menjadi dalil, dalil itu ke atas sani', ke atas as-sani', ke atas yang membuatnya, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. As-sani'i isim ba'da harful jar, isim fa'il. Okay, wa minal waw, atah bagi kata minal masnu', yakni ay yastadilla aidan minal athari ala al mu'athiri, daripada kesan itu atas orang yang memberi kesan, al mu'athir, zat yang memberi kesan. Kesannya tapak kaki, maka yang memberi kesan itu ialah orang. Ha tu. Mekah tahi unta, maka yang memberi kesan itu ialah unta. Athar dia ialah tahi, mu'athir dia ialah tahi unta, unta tu. Al-athar itu adalah tahi, al-mu'athir tu ialah unta dia. Fal apa nama tu? Fal-atharu, tu. Fal-atharu, fa tafri'. Wa idza 'alimta dzalika at-tafsir, apabila telah mengetahui ia oleh engkau akademikian tafsir, fal atharu, maka bermula asar itu, ya dulu menunjuk ia, ya al asar itu, alal mu'athiri, ke atas mu'athir, ke atas yang memberi bekas. Wal bina'u yadullu alal, wal bina'u yadullu alal bani'i. Wal bina'u ataf bagi kata al atharu. Jadi fal bina'u yadullu, maka binaan-binaan itu menunjuk ia, ia binaan-binaan itu, bukan bina tu lah, bina itu. Betul kan? Ah bina tu. Ah betul, pembinaan-binaan tu menunjuk ke atas alal bani,
Al-Bani, orang yang membinanya. Al-Bani lah kalau ikutkan. Tapi dia tidak boleh terima kasrah dan dhammah. Al-Bani. Al-Bani. Bukan Al-Albani. Al-Albani itu Albania. Itu negara. Wal-Masnu'u. Dan Atah berkata Al-Atharu lagi. Dan Al-Masnu'u itu yang dibuatkan itu. Ya dulu menunjuk ia, ia Al-Masnu'u. Al-Sani'i, ke atas yang membuat. Wal-Ba'ratu. Atah yub pada Al-Atharu. Wal-Ba'ratu. Dan tahi unta. Al-Ba'ratu tahi unta. Tadullu menunjuk ia, ia tahi unta. Al-Ba'iri, ke atas unta. Ke atas unta. Al-Ba'iri ay ala wujudil ba'ir. Boleh juga takdir semua tu wujud. Wujudil ba'ir, wujudil salih, wujudil ba'ir, wujudil mu'athir. Mathalan maf'ul mutlak li fi'lin mahduf takdiruhu umathilu mathalan. Memberi misal ia oleh aku akan sebagai misal sahaja. Mathalan ay umathilu mathalan. Tu kerana apa? Iz ta'liliyah. Iz ta'liliyah ilil atharu. Kerana kesan itu bila mu'athirin, kerana bermula kesan itu. Al-atharu bila mu'athirin, tanpa yang ada yang memberi kesan. Muhalun khabar kepada al-atharu. Muhalun itu mustahil, tak boleh diterima pada akal sekali-kali. Jadi tiga ni ialah tiga jenis iman yang dibahagikan oleh al-Imam Al-Syeikh Nawawi Al-Bantari rahimahullahu taala. Okey. Dalam kitab Tuhfatul Murid dia terpecah bahagi kepada empat. Satu lain tu iman taqlid, iman bil ilmi, iman haq, apa? Imanul haqiqah, apa? Imanul haqiqah tu. Kemudian imanul haqqul haqiqah. Tu. Yang ketiga iman ahli khawas, yang keempat iman al-khawasul khawas. Yang pertama tu taklid, iman taklid. Yang kedua iman dengan sebab ada dalil. Yang ketiga iman dengan sebab dengan sebab muraqabah ataupun fana' fillah. Yang keempat iman dengan sebab baqa' billah, iaitu orang yang arif billah lah. Yang kelima, iman yang kelima, iman Nabi sallallahu alaihi wasallam dan para rasul yang lain. Hak tu tak boleh nak kabur. Hak tu tidak boleh ditaswirkan macam mana iman dia melainkan mereka menceritakan dia. Habis. Mas'alatun ay hadhihi mas'alatun idza qila laka wa kaifa tu'minu billahi. Ya, apabila dikatakan pada engkau, wa kaifa, dan bagaimanakah tu'minu, beriman ia oleh engkau. Tu'minu, tu'minu muta'allaq billahi, pada billah, pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba zaidah atau ba muta'addi. Fala bi fal jawab. Okey, masalah tu habis. Fal jawabu, maka bermula jawab. Innallaha ta'ala wahidun hayyun alimun qadirun muridun sami'un basirun mutakallimun baqin khallaqun razzaqun rabbun wa mikun bila syarikin wala dhiddin wala niddin. Hey, innallaha allaha ta'im. Inna wahidun khabar dia, hayyun khabar kedua, alim khabar ketiga, qadir khabar keempat, mazid khabar, mazid itu muridun khabar kelima, sami'un khabar keenam, basirun khabar ketujuh, mutakallimun khabar kelapan, baqin khabar kesembilan, khalaqun khabar kesepuluh, razzaqun khabar kesebelas, rabbun khabar kedua belas, wa malikun, itu bawa atah, itu bawa atah, itu bila syarikin. Tanpa syarik, bila syarikin, Allah Ta'ala milik suatu itu tanpa syarik, tanpa ada sekutu yang lain. Ataf bila syarikin wala diddin la tu la zaidah. Ataf dia kata bila syarikin tanpa ada did wala niddin, tanpa ada nid. Apa did dengan nid? Sat lagi lah. Okay, kata syarih rahimahullah, fal jawabu, maka jawabnya, antakula, bahawa berkata ia oleh engkau, innallaha ta'ala ahadun, sesungguhnya Allah Ta'ala, sungguh Allah Ta'ala itu ahadun, so ay munfaridun, yakni ahadun tu munfaridun, tunggal, bisifati, dengan segala sifat. Munfaridun, munfaridun tu muta'alak ba, ba dengan apa, tunggal-tunggal tu dengan sifat, dengan segala sifatnya. La musyarika lahu, ni baru musyarika isim
isim la la tu la linafil jinsi musyarika lahu ay musyarika inun lahu. Khobar la mahduf ta'aluk dia lahu tu. Lahu baginya bagi Allah. Okay, baginya bagi Allah Ta'ala. Jadi Allah Ta'ala seorang-seorang dia. Bukan seorang-seorang, sifat dia tu satu je. Tunggal. Tunggal. Dan tidak ada yang serupa syarik dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dari sudut sifat. Bahkan itu juga begitu juga zat dan juga perbuatan dia. Saat ini dia akan bezakan apa beza antara mafil, nazir dengan syabih. Tiga tu. Wahidun, itu satu. Wahidun khabar inna tu lah. Ay munfaridun, yakni tunggal. Wahidun satu, yakni tunggal lah. Tunggal bizzati. Tunggal bizzati pada zat. Ba dengan makna fi. Ba bi makna fi. Ba dengan makna fi. Pada zat, la syarika lahu. Sama juga isim la nafil jinsi. La syarika, tidak ada sama sekali syarik, sekutu baginya, bagi zat Allah. Hayyun, itu khabar dulu lagi. Hayyun, hayyun, hayyun. Hidup. Hayyun, hidup. Tu hayyun, yang hidup ia. Hayyun, kaunuhu hayyan, yang hidup ia, ia Allah itu. Bihayatin, hidup-hidup. Bihayatin, ta'aluk dia. Bihayatin, dengan sifat pehidup. Qadimatin, sifat bagi hayatin, yang qadim, yang sedia. Qaimatin, yang ada ia, ia hayat. Sifat kedua, bidzati, ai fidzati, pada zat, ada pada zat. La biruhin, bukan dengan ruh. Ai la hayyun biha biruhin, la hayyun biruhin, la hayyun biruhin. Bukan hidup itu, bukan yang ia hidup itu dengan ruh, kan. Nah tu, kita hidup dengan ruh. Allah Ta'ala letak sifat penghidup kita di ruh. Okay, Allah Ta'ala sifat dia, dia hidup dengan sifat penghidup dia. Hakikat wallahu'alam. Alimun, alimun tu ta'aluk dia bi'ilmin, dengan ilmu. Qadimin, sifat ilmin, yang qadim, yang sedia ia, ia ilmu. Qa'imin, yang ada ia, ia ilmu. Pada bizzati, pada zat. Bizzati ay zatillah lah. Alif lam pada dia tu alif lam lil ahdi zihni. Ataupun kita nak kata alif lam di situ alif lam yang dihazahkan mudhafu ilaih dia jadi az-zati. Asalnya zatillah jadi az-zati. Okey, muhitin, sifat lagi, sifat ketiga bagi ilmin. Muhitin, yang meliputi ia, ia ilmu. Meliputi, meliputi tu muta'alak bagi muhitun. Batu ta'aluk dia bil wajibi. Ai bil amril wajibi, dengan segala perkara yang wajib. Wal wal jaizi, dan segala perkara yang harus. Wal mustahili, dan segala perkara yang mustahil. Ai aqlan, ai aqlan. Aqlan lah dari sudut hukum akal, wajib, mustahil, harus. Habis. Jadi tu ilmu Allah Ta'ala, dia merangkumi semua. Dia panggil ta'aluk inkishaf. Ta'aluk inkishaf, terbuka habis, wajib, mustahil, harus, semua Allah Ta'ala tahu. Qadirun, qadirun, Allah Ta'ala itu qadirun, yang kuasa ia, ia Allah. Kuasa ia tu biqudratin, dengan sifat perkuasa. Sifat qadimatin, yang tunggal, apa, yang apa nama tu, yang sedia ia, ia kudrat. Qaimatin, yang ada ia, ia kudrat. Sifat kedua, bizzati. Tu, okay, qaimah, qaimah tu bizzati. Qaimah tu muta'alak bagi ba tu lah. Bai bizzati ay fizzati, pada zat. La bimu'alajatin, ay la qadirun bimu'alajatin. Bukalah bukalah kuasa ya Allah Ta'ala itu, yang kuasa ya, ya Allah Ta'ala itu, dengan penguat. Dengan penguat, ada suatu yang menguatkan Allah Ta'ala. Wala wasitatin, wala wasitatin, ay wala qadirun biwasitatin, dan bukan juga dari sudut wasitah dia jadi kuat. Ada benda lain yang menguatkan Allah, ada orang lain yang menunjukkan Allah kuat. Dah, Allah Ta'ala tetap kuasa zati, kuat zati.
La yalhaquha ajizun, ay la yalhaqul qudrata ajizun. Tidak ilhaq, tidak jumpa lah akan dia, akan kudrat itu oleh lemah. Ha, tak boleh sekali. Okey, mustahil melawani kudrat akan oleh sifat lemah. Tak boleh. Sifat kudrat tidak boleh dilawani dengan sifat lemah. Tak boleh sama-sama duk gaduh dua tu. Nak ada rizal Allah Ta'ala. Tak boleh. Salah satu sahaja. Am. Mana? Tu. Ammati ta'aluki. Ammati itu sifat kudrah lagi. Sifat bagi kudrah yang ketiga lah. Sifat yang ketiga. Iaitu ammati ta'aluki. Yang umum ia, ia kudrah itu. At-ta'aluki. At-ta'aluki ni dia idhafat lah. Amati ta'aluki ni idhafat masdar kepada maf'ulnya. Umumlah oleh kudrat itu akan ta'aluk. Mengumumlah oleh kudrat itu akan ta'aluk bagi mungkinat. Segala mungkinat. Amati ta'aluki lil mungkinati. Sekalian mungkinat sahaja. Ay faqat. Bila. Bila ghair. Itu sahaja. Jadi Allah Ta'ala tidak boleh. Bukan tidak boleh, tidak berfungsi kudrat dia itu untuk buat benda yang wajibat dan mustahilat. Kalau buat itu boleh jadi tahsilul hasil dan boleh jadi muqabilul haqqaiq. Itu sahaja. Muridun, muridun, tu khabar keberapa dah tu. Muridun yang berkehendak ia, ia Allah itu bi iradatin, ai bi sifatin iradah. Bi iradatin dengan sifat iradah, sifat qadimatin. Yang sedia ia, ia iradah. Qa'imatin. Yang ada ia, ia iradah itu. Bizzati, ay fizzati. Pada zat. Sama lah. Ammati ta'alluqi lil mungkinati. Yang mana umum ia, ia iradah tadi itu akan ta'alluq bagi sekalian mungkin. Bagi sekalian mungkin. Dia berta'alluq. Dia berta'alluq kepada sekalian mungkin. Yang bertakluk dengan iradat itu muta'allak. Yang ber, yang dia kudrat iradat bertakluk. Yang bertakluk dengan kudrat iradat muta'allak. Okey. Habis sami'un. Itu juga sami'un. Okey. Sami'un yang mendengar ia. Ya Allah Ta'ala itu ai mudrikul masmu'ati. Ha tu. Iaitu yang mengecap ataupun yang mendapati akan masmu'ati, akan segala perkara yang didengar. Idhafat, idhafat isim fa'il kepada maf'ulun bihi. Al-masmu'ati ni boleh ada dua. Dia boleh ada dua ihtimal. Ni diambil pandangan Imam Sa'duddin At-Taftazani. Dalam kitab lain sebut al-masmu'at boleh ihtimal dua. Satu dipanggil masmu'at dengan makna maujudat ataupun masmu'at yang seperti mana makhluk. Jadi masmu'at boleh dengan makna maujudat. Allah Ta'ala mendengar yang maujudat kah? Ataupun Allah Ta'ala dengar benda-benda yang boleh didengari macam makhluk hanya dengan suara sahaja. Jadi ibarat al-masmu'at sebagai ta'aluk kepada sifat pendengar Allah Ta'ala itu berlaku ihtimal. Boleh pergi mana-mana tafsir. Jadi kalau orang tafsir al-masmu'at di makna al-maujudat, itu sepakat dengan qaul mu'tamad madhab Ahlus Sunnah wa Jamaah Imam As-Sanusi wa man tabi'ahu tentang berkenaan dengan ta'aluk sifat sama ialah al-mawjudat bukan al-masmu'at. Kalaulah ditafsirkan al-masmu'at itu dengan makna perkara yang boleh didengar sahaja iaitu al-aswat, maka dia telah bercanggah dengan apa qaul jumhur kata dan begitu juga ulama mutaakhirin Imam As-Sanusi wa man tabi'ahu. Begitu jugalah mubusirat nanti. Mubusirat pun sama lah. Mubusirat dengan makna maujudat atau dengan makna mubusirat sungguh. Kalau dengan makna maujudat, maka itu dia termasuk dalam kategori jumhurul ulama. Kalau dengan makna mubusirat dengan makna al-alwan, benda warna saja, benda yang boleh sah untuk tengok saja, maka itu dipanggil bercanggah dengan jumhurul ulama. Itu pandangan Al-Imam Sa'duddin At-Taftazani. Dan diiktirad oleh ramai ulama lah. Habis basirun ay mudrikul mubsarati. Sama lah macam tadi. Mudrikul mubsarati
yang mengecak, yang mendapat ia-ia Allah itu akan segala perkara yang mubsarat. Ha, kita baca akan tu bukan nak kata dia tu itu fa'il dah. Ha, ni idhafat masdar kepada idhafat isim fa'il kepada maf'ulnya. Hal wujudiha wujudil mubsarat itu. Ha, hal keadaan adanya nya mubsarat itu. Ha, hal keadaan adanya ada mubsarat itu. Apa dia? Bibasarin. Adanya mubsarat itu, yakni cegaknya mubsarat yang ada tu, bibasarin, dengan sifat basar qadimin, yang kidam ia, yang sedia ia, ia basar qaimin, yang ada ia, ia basar bidzati, ay fidzati, pada zat. Habis. Mutakallimun. Allah Ta'ala juga bersifat dengan mutakallimun, zat yang berkata-kata ia-ia zat Allah Ta'ala itu. Bikalamin. Mutakalim tu bikalamin, dengan sifat berkata. Qadimin, yang qadim, yang sedia ia-ia kalam. Baqin, sifat bagi kalam lagi, yang sedia ia-ia kalam. Qaimin. Baqin ni kekal lah, kekal. Yang kekal ia-ia kalam. Baqin. Okay. Qaimin, yang ada ia-ia kalam itu. Bidzati, ay fidzati, pada zat, pada zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Laisa biharfin, ay laisal kalamu biharfin, ay laisal kalamu thabitun biharfin. Tidaklah ia-ia kalam itu sabit dengan harah. Oh. Wala sautin, wala ataf, ataf la tu la zaidah, wala sautin, dan tidak juga bersuara. Ha, tidak juga bersuara. Okey, jadi setiap yang berhuruf itu bersuara, dan tidak semua benda yang bersuara itu berhuruf. Ada yang ngaut pada tak dengar bunyi, tapi dia bukan berhuruf, bunyi benda-benda lain. Tapi kalau berhuruf, bersuara. Berhuruf mesti bersuara. Ha, dari sudut huruf kitabah tu lainlah. Ha, ni yang bersuara. Fala, jadi dia nafi hak khusus, dia nafi hak umum. Ha, hak umum dia ialah saut, hak khususnya harf. Ha, nafi habis semua. Fala yusbiquhu. Fala yusbiquhu al-adamun. Ha, dan tidak mendahulu ia akan sifat kalam itu oleh tiada. Sifat kalam Allah Ta'ala tidak didahului oleh tiada. Adapun sifat kalam kita didahului oleh tiada. Haa, tu. Okey. Mana dia? Wala yulhiq, atah dah la yusbiquhu. Wala yulhiquhu adamun, dan tidak jumpa ia akan sifat kalam itu oleh tiada, dan juga akan datang tidak menerima tiada. Dulu sejak azali pun tak menerima tiada, akan datang pun tidak jumpa dengan benda tiada. Kalam itu sentiasa ada. Abadi, abadan wa azalan. Azalan wa abadan. Ha, tu abadi dan azali. Azali dan abadi. Ha. Habis. Muta'alliqun. Muta'alliqun. Muta'alliqun ni kita buat khabar limu betada'in mahduf. Ay huwa, kalam itu muta'alliqun, berta'aluk ia kalam bil wajibi. Ta'aluk muta'alliq dia, muta'alliqun ni muta'alliq bagi ba. Ta'aluk berta'aluk tu bil wajibi, dengan perkara yang wajib. Seperti wadhalika thabitun ka kaulihi ta'ala, dan bermula demikian itu, demikian kata kalam itu muta'alliqun bil wajib itu sabit ia demikian tersebut ka kaulihi ta'ala, seperti firmannya, firman Allah Ta'ala, innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni. Ha, surah Taha ayat 14. Surah Taha ayat 14. Innani anallah, sesungguhnya aku ni Allah. Innani anallah, la ilaha, ilaha isim la, la ilaha illa, ay la ilaha maujudun illa. Maujudun tu khabar la. Illa ana,
melainkan saya, melainkan Allah Ta'ala. Jadi ana tu badal, ana tu badal. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu badal. Sebab apa badal? Sebab nafi tam. Nafi tam. Kalau tak nafi tam, nafi naqis, dia ala hasabil awami. Fa'budni, maka beribadahlah engkau, oleh engkau akan daku. Ya mutakallim tu ialah maf'ul bih dia. Okey. Tu. Nun tu dia panggil apa nun tu? Nun tu nun wiqayah. Nun pada ni tu nun wiqayah. Wiqayah maksudnya apa? Wiqayah tu maksudnya jaga. Tu. Okey, wiqayah tu maksudnya jaga. Nak jaga daripada apa? Yakni nak jaga daripada berlakunya PA tersebut berbaris bawah. Sedangkan kita mengaji ilmu ilmu nahu bahawasanya fi'i tidak boleh sama sekali menerima baris bawah abadan wa azalan. Jadi nun tu datang sebagai wiqayah, sebagai nak jaga-jaga, sebagai wiqayah, sebagai nak jaga-jaga daripada akan jadi fa'budi. Jadi dal tu baris bawah, tak apa. Jadi nun wiqayah, adanya nun wiqayah. Bila nun wiqayah tu ada, dia menjaga daripada fi'il itu berbaris bawah. Tu wiqayah asal dia. Saya berwiqayah jaga-jaga. Wa bil mustahili ataf bil wajibi ai huwa muta'alliqun bil mustahili wa dhalika thabitun, dan bermula demikian itu yang tersebut. Sabit ia yang tersebut ka qawlihi ta'ala, seperti firman-Nya, firman Allah Ta'ala, innallaha thalithu thalathatin, sesungguhnya Allah itu thalithu khabar, thalathatin mudhaf ilaih, allaha isim inna. Ni surah Al-Ma'idah ayat 1, ayat 73. Surah Ma'idah ayat 73. Ataf lagi pada al-wajibi wabil jaizi, dan dengan perkara yang harus, ai aqlan ka qawlihi qawlillahi ta'ala, seperti firman-Nya, firman Allah Ta'ala, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Ini surah As-Saffat ayat 96. Okey, was-saffati saffah. Dan bermula Allah Ta'ala itu khabar telah mencipta ia, ia Allah akan mereka, akan kamu. Wa ma ataf, dan barang yang kamu lakukan, ia barang yang melakukan ia oleh kau semuanya. Habis. Tu dalil, tu dalil bagi setiap kata bahawasanya Allah Ta'ala bertakluk sifat kalam dia dengan mustahilat, wajibat dan juga jaizat seperti ilmu. Cuma kalam takluk dalalah atau dilalah ataupun dan ilmu itu sebagai takluk inkisyaf, takluk ter, takluk dia panggil ta'aluk nyata. Terjemahnya nyata. Kita terjemah had, kita terjemah had malzum. Kalau terbuka tu lazim. Lazim dia boleh terbuka, maka nyatalah ia. Jadi terbuka itu ada waham, terbuka boleh tertutup ke? Nyata tidak ada waham. Tu terjemahan Pak Da'im Qah rahimahullahu ta'ala. Seperti mana kita belajar dulu. Was-sahihu, dan waw tu istinah bah, istinah lain. Was-sahihu, dan bermula yang sahih. Oh gila Azam, kemahan. Was-sahihu, dan bermula yang sahih itu, yang betulnya khabar, anna madlul al-alfadhi, bahawa madlul mafhum bagi lafah-lafah itu, yang mana lafaz-lafaz itu allati, yang allati sifat al-alfaz, yang naqra'uha, yang telah, yang baca ia oleh kita akan, dia akan allati naqra'uha, silah allati, ha itu a'id allati, allati yang ni alfaz lah, yang kita baca segala lafaz-lafaz itu tu khabar anna muta'allaqatul kalami, itu merupakan muta'allak, muta'allak bagi kalam an-nafsi ataupun nafsilah, kalam nafsi, nafsi sifat bagi kalam. Okey, al-qadimi sifat kedua bagi kalam, yang sedia ia, ia kalam. Jadi
Kita baca Quran, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Hak tu muta'allaq dia. Muta'allaq dia. Benda apa yang Allah Taala cakap? Allah bercakap, hak tu dia bertakluqkan kalam dia, kemudian yang dicakap itu muta'allaq. Dia cakap bab apa? Bab khabar Nabi. Ah tu muta'allaq dia. Muta'allaq kalam. Dia cakap bab sembahyang, qimus solah, hak tu muta'allaq. Dia cakap bab puasa, sumu Ramadan, hak tu muta'allaq dia. Tu yang kita cakap tu, yang kita baca tu, itu muta'allaq bagi kalam nafsi. Itu muta'allaq bagi kalam nafsi. Kama qalahu wa dhalika thabitun wa dhalika kainun wa dhalika mustaqirun. Kama, seperti barang, seperti mana? Qalahu binu qasibin, yang telah berkata ia akan hadzal qaul as-sahiha. Seperti mana telah berkata ia akan hadzal qaul as-sahiha, itu oleh fa'il ibnu qasibin. Qasibin dhaf ilaih ibnu qasib. Kata apa? Ini kata apa? Okey, habis tu. Tu habis. Titik. Wattafaqa ala zalika, dan telah bersepakat ia atas demikian itu, zalikal madhkur minas sahih ila akhirih, oleh fa'il jami'ul mutaakhirina, oleh sekalian ulama-ulama yang mutaakhirin. Ulama-ulama yang akhirah, yang akhir-akhir, yang kebelakangan. Habis. Tu sama tu, ittifaq. Fak lah kau tu. Kita pun kalau mengaji akidah tu lah. Itulah. Wa in su'ilta, tu. Wa in su'ilta, dia baca dengan bina majhul, bina maf'ul. Tu. Kalau kata sa'alta, telah tanya oleh kau. Dia nak kata ditanya kita. Ditanya oleh kepada kita, ditanya kepada engkau, ditanyakan engkau. Yang ni siapa yang menanya tu? Majhul lah. Kita buang fa'il. Majhul. Kerana majhul. Hudhifal fa'il lil majhul. Senang. Hudhifal fa'il lil majhul. Sebab apa hazaf fa'il? Sebab majhul. Tak tahu. Siapa yang tanya? Jadi yang asalnya maf'ulubih kita ni, antaranya, pasalnya maf'ulubih ni, jadilah naik fa'il. Jadilah dia gabung dengan fa'il madhi. Su'ilta. Su'ilta. Wa in su'ilta, dan jikalau ditanyakan kepada engkau itu, anil Qur'ani, tanya-tanya berkenaan Qur'an. Hal huwa qadimun, adakah dia Qur'an itu khabar qadimun, ataf qadim, au hadithun, atau dia itu baru? Qur'an tu qadim ke baru? Qur'an tu qadim ke baru? Maka dia pun jawab, fayambari, maka fa jawab bagi in, maka yanbari laka, sayugianya sel agak gemak macam ni wayambari das fayambari, maka sayugianya ia bagi engkau itu oleh antas tafsiro, tu takwil masdar jadi fa'il lah tu. Antas tafsiro as-sa'il, sepatutnya oleh menuntut tafsirlah engkau akan penyoal. Antas tafsiro as-sa'ila, akan penyoal, minta tafsir. Istafsara yastafsiru istifsaran wa huwa mustafsirun, kita ni minta tafsir. Dah hang nak kata Quran ni dari sudut mana ni? Tu. Jadi kita takwil masdar jadi fa'il lah. Fa yang bagi istafsara yastafsiru, apa? Istafsara yastafsiru istifsaran. Jadi istifsaruka. Fa yang bagi istifsaruka, sayogianya oleh minta tafsirlah engkau as-sa'ila, akan penyoal itu. Tak apa dia. Fa in qala laka, maka maka jikalau berkata ia seorang itu, sa'il tu, qala dia as-sa'il itu, laka bagi engkau, bagi engkau mas'ul, bagi engkau mas'ul, kita mas'ul yang ni soal, muradi bermula murad aku, bermula kehendak aku kata gitu tu ialah khabar,
Al-Qa'imu bidatihi ta'ala. Ialah yang ada ia. Ia kalam itu pada zatnya. Zat Allah Ta'ala. Yang sifat bagi Al-Qa'im. Sifat bagi Al-Kalam lah. Dia hazaf mausuf. Dia hazaf mausuf. Al-Qa'im ay Al-Kalamul Qa'im. Kemudian yang sifat kedua. Ad-Dallu. Yang menunjuk ia kalam. Alaihi. Atasnya nya Quran ma bainana yang ada di depan kita sekarang. Ha tu usul dia ma bainana. Bainana tu ma bainana ni bukan di antara kita dengan siapa dak, di depan kita lah, di depan kita hak Quran ada ni. Ha inilah inilah yang maksud aku ni. Kalam yang qaim kalam kalam yang ada ia pada zatnya yang menunjuk ia atasnya atas Quran. Kalam hak zati tu, kalam yang ada di zat Allah Taala itulah yang aku maksudkan. Yang mana dia itu menunjukkan kepada atas Quran ini. Yang mana Quran ini ada dengan kita sekarang. Oh, tu. Ada dengan kita sekarang. Fakul. Maka jawab. Fa tu jawab bagi in. Fa in kola. In tu. Tu syartiyah. Kul tu. Fa tu jawab bagi in. Fakul. Maka katalah ia oleh kau. Fa'il amar anta. Domi mustatir. Anta. Kembali-kembali kita lah. Al-Mas'ul. Huwa. Di, bermula dia itu al-kalamul qa'im bidatihi ta'ala tu khabar qadimun, dia itu sedia ia kalam qadim tu biqidami zati, dengan kidam, dengan sedianya zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia itu sedia dengan seperti sedianya zat Allah ta'ala, bukannya zat Allah ta'ala sedia tiba-tiba dia mari kemudian hak tu baharu hadithun, itu mustahil ala Allah ta'ala. Tu. Eh? Habis. Mana dia lagi? Li'annal kalam al-qa'im ad-dal ila akhirih tu min jumlati sifatiha. Tu khabar, jumlah khabar li'annahu takdilah. Li'annahu thabitun, li'annahu kainun min jumlati sifatiha al-wajibati laha. Kalam yang qaim itu daripada sejumlah sifat-sifatnya. Tu sifat-sifat apa tu? Min jumlati sifatiha, sifat-sifatnya. Nya mana? Sifat-sifatnya nya zat. Zat az-zat boleh rojok domir huwa, boleh rojok domir hiya, boleh belaka. Bukan makna zat tu perempuan tak? Boleh. Boleh belaka. Soh. Sifat-sifat nyo zat yang al-wajibat, yang wajib ia sifat laha lidzat. Baginya bagi zat. Aizatillah. Tu. Okay. Habis. Jadi, kidam lah. Qadim lah. Kalau hang kata Quran dengan maksud oh kalam yang ada di zat Allah, tu nak hilang syubhah. Tu Syekh Nawawi Bantani ni ajar kita cara nak hilangkan syubhah soalan. Sebelum hang jawab, hang minta tafsir dulu. Dah hang maksudkan kalam ni kalam makna ni, kalam hak yang kita baca ni kah, atau kalam yang sifat Allah tu? Kalau dia kata oh sifat Allah tu, maka kita kata hak tu qadim lah. Tu nak minta, dia bagi kaedah cara. Bila orang tanya, kita tanya balik. Kita tak jawab lagi. Tanya, kadang-kadang kita tanya, dia tanya, kita jawab dengan soalan semula. Tu cara kita. Kadang-kadang. Orang nak bagi syubhat kepada kita. Tu. Habis. Wa in qala laka, dan jikalau berkata ia oleh dia, qala bami mustatih huwa, kembali kepada sa'il, laka bagi engkau, bagi kita yang al-mas'ul ni, muradi, bermula muradku, murad al-asail tadi, ma bainad duffataini minal nuqushi, iaitu ialah barang yang antara dua lembar, ataupun dua, apa dia panggil, muka surat tu ke, minal nuqushi, daripada tulisan-tulisan, ma bainad duffataini sabitun minan nukushi, yang sabit ia ma daripada tulisan-tulisan. Nukush, tulisan ni yang aku maksudkan, yang ada depan kita ni. Jawab in
Faqul, maka katalah beliau, lahu baginya lisa'il, zalika bermula demikian itu demikian ma bainad dufatain, demikian itu demikian ma tu khabar hadithun baharu iya iya ma. Kenapa? Bihudud, hadith-hadith tu baharu-baharu tu muta'alak dia, ni ta'aluk dia, bihuduthin nufushi, bihuduthin nufushi, dengan batu bak sababiyah, ai bisa babi huduthin nukushi, dengan sebab baharu tulisan-tulisan itu. Wa kathalikal alfadhu, tu, wa kathalikal alfadhu, ai wa kathal nukushi al-alfadhu. Al-alfadhu mubtada muakhar, kathalika khabar muqaddam. Wa kathalika ai kan nukushi, susun takkit balik, ai al-alfadhu kan nukushi. Tapi dia di depan kan nukushi al-alfam, jadi mubtada muakhar. Habis, wa in qala, dan jikalaulah berkata ia ia sa'il, laka bagi engkau, ni yang ketiga, muradi, bermula muradku, bermula kehendakku kata gitu, min haithul madluli, dari sudut madlul yang difahami mafhum lagu mana? Dari sudut mafhum, mafhum kalam. Bukan dari sudut zat Allah Ta'ala punya kalam tu. Bukan Quran ni. Tak, mafhum kalam tu. Lagu mana? Fakul, maka katalah ia oleh engkau, baginya, bagi sa'il, lahu lis sa'il, innama dalla ala dhatihi, au sifatin min sifatihi, au hikayatin lahu ta'ala, huwa qadimun. Sesungguhnya barang yang menunjuk ia, ia barang, ala zatihi, atas zatnya, zat Allah, au sifatin, kita nak kata ma tu ma mausul boleh, sebab yang ma mausul, ma mausul yang dalal, dalal itu adalah dia punya jumlah fi'liyah, silah dia dhamir mustatir pada dalal itu a'id ma. Ya, barang yang, barang yang telah menunjuk ia, ia barang, ala zatihi, ala zatillah, okay, madlul, faham, fahaman, cakapan yang berkait, yang menunjuk, yang berkait dengan zat Allah, au sifatin min sifatihi, atau satu sifat daripada sifat-sifat Allah, au hikayatin lahu, ataupun cerita berkenaannya, berkenaan Allah Ta'ala, huwa, tu bermula dia, huwa bermula dia, dia madalla ila akhirihi, khabar qadimun. Jumlah ismiyah huwa qadimun, khabar inna, khabar inna, huwa qadimun, itu qadim lah, sebab mafhum kalam itu berkenaan dengan zat Allah, berkenaan sifat Allah, berkenaan cerita-cerita tentang zat Allah, itu memang qadim lah. Cerita dia, cerita tentang dia. Ni cara nak jawab Syed Nawawi nak bagi tahu. Kalau dia kata, oh mafhumnya kait dengan siapa? Dia kait dengan sifat Allah, kait dengan zat Allah, kait dengan cerita berkenaan Allah. Ha, qadim, sebab zat Allah, sifat Allah qadim. Ha, itu. Ni jarang ni dengar dekat kitab lain, jarang. Ha, selalunya orang cakap Quran dengan zat Allah ialah. Ha, Quran dengan sifat kalam Allah ialah. Ha, ni dia buat main yang ketiga, mafhum. Ha, mafhum pun ada. Wa ma dalla, atah ma dalla, wa ma dalla ala al-hawadithi, au sifatiha sifatil hawadith, itu dan okey, buat istitnah boleh ke, dan bermula barang yang menunjuk ia-ia barang atas perkara-perkara yang baharu, atau sifat-sifatnya, sifat-sifat baharu, itu khabar, mithlu zawatil makhluqati, seperti zat-zat makhluk-makhluk lah, au ataf sifatiha sifatil makhlukat. Apa maksud dia? Baharulah jawapan. Baharulah jawapan. Tu. Oh, mafhum kalam ni berkait dengan sifat, berkait dengan sifat makhluk, berkait dengan makhluk. Baharu. Kajahlina ay wadhalika thabitun, kajahlina, seperti jahilnya kita, wa ilmina, alimnya kita, pengetahuannya kita,
Ah tu. Okey. Huwa bermula demikian itu, demikian madalla ila akhirih itu hadithun, itu baharu ia madalla ila akhirih. Ha, baharu. Wa madalla al hawarithi aw sifatiha mithlu zawatil makhluqati aw sifatiha kajahrina wa ilmina huwa hadithun. Aduh. Huwa hadithun. Huwa hadithun. Nah. Itu baharu. Nah. Kalau berkait dengan sifat Allah, berkait dengan Allah Ta'ala, itu qadim. Berkait dengan perkara makhluk, hatu hadith. Hari tak ada kita lain. Jarang jumpa. Ha. Jumpa saja selalunya. Oh, kalau kalam kait dengan Quran, baharu. Dia panggil kalam lafzi. Kalam berkait dengan sifat Allah, kalam nafsi. Madlul dia tak bincang. Madlul. Ini cara jawapan yang diajar oleh Syekh Nawawi Al-Baddani. Tapi sekarang tak ada dah. Fitnah zaman sifat kalam tak ada dah. Cuma hak gaduh tu, hak ibarat tu ya. Bukan berkenaan dengan oh Quran ni baharukan makhluk, tak ada dah tu. Tu. Habis wa kadzalika dan seperti itu juga ai wa kal hawadithi au sifatiha itu hikayatul hawadithi, hikayatu mubtada muakhar, kadzalika khabar muqaddam waw istinaf al hawadithi si'am mudhaf ilaih. Begitu juga cerita-cerita tentang perkara-perkara baharu. Wa kadzalika ai kal hawadithi au sifatiha ila akhirih, ataupun kita kata wa kadzalika ai kadzawatil makhluqati hikayatul hawadithi. Okey. Hikayat-hikayat, cerita-cerita tentang perkara-perkara baharu juga baharu. Berkait dengan Nabi masuk Mekah ke, Nabi baru lahir ke, suruh baca oleh Nabi ke, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, berkait dengan makhluk. Ha, tu baharu. Madlul dia baharu. Madlul dia baharu. Wa summiyat tilkal ibaratu, dan dipernamakan demikian ibarat. Ha, tu. Kejap. Allahu Allah. Okey, tele. Okey, wasumiyat, dan dipernamakan dia. Kan apa? Kan sifatul kalam itu. Bukan. Dan dipernamakan dia tilkal ibaratu. Dan dipernamakan demikian ibarat-ibarat, tilkal ibaratu, dipernamakan demikian ibarat-ibarat, al-ibaratu badal. Dipernamakan demikian ibadat ya, ibarat-ibarat itu bikalamillahi, dengan kalam Allah, sebagai kalam Allah. Batu bazidah lah. Asalnya ialah nak jadi maf'ul. Ha, dia asal gini. Sumya asalnya dia itu ialah muta'addi dua maf'ul. Jadi di bina majhul. Dipernamakan akan demikian ibarat-ibarat. Maka al-ibarat dhalik tilka tu jadi naik fa'il lah. Naik fa'il, naik fa'il. Jadi al-ibaratu adalah maf'ulun bi, adalah batal bagi tilka. Tilkal ibarat. Demikian al-ibarat. Bi kalamillah. Dipernamakan demikian ibarat akan kalam Allah, sebagai kalam Allah. Jadi dia buruh ba tu ba za'idah. Asalnya kalam Allahi lah. Atau dihazahkan tilkal ibarat. Summiyat. Ada tak boleh kata summiyat. Summiyat. Summiyat macam lah. Summiyat kalam Allahi. Summiyat kalam Allah. Dipernamakan dia kan mana? Kan tilkal ibarat kalam Allahi. Jadi maf'ul yang pertama bila jadi majhul, bina majhul, dia akan jadi naik fa'il.
maf'ulubih kedua akan jadi maf'ulubih yang pertama. Ha, jadi asalnya kalamallahi, jadi ada ba, jadi bi kalamillahi. Ha, ba zaidah atau ba muta'addi. Ha, ba zaidah lah selalunya. Ba zaidah atau ba muta'addi. Ha, habis. Di semua ibarat itu ai sawa'un kana bil sawa'un kana qadiman ataupun sawa'un kana berkenaan dengan hikayat ataupun perkara-perkara yang baharu ataupun yang qadim, itu dia panggil sebagai kalamullah. Sebagai kalamullah. Fa innaha, maka sesungguhnya nya ibarat itu khabar dalatun, menunjuk ia ibarat itu ala kalamillahi ta'ala, atas kalam Allah, ay ala wujudi kalamillahi ta'ala, atas adanya kalam Allah ta'ala. Adanya ibarat-ibarat tersebut menunjukkan adalah kalam Allah ta'ala yang nafsi. Aku lapar. Oh, perkataan aku lapar menunjukkan dia itu tak bisu lah. Memang duk lapar kan? Bila nak ke KFC? Okay. Kalamillahi ta'ala. Kalamillah. Okay. Fa inna ma'nahu, maka sesungguh maka sungguh maknanya, makna kalam itu, inna ma khabar lah, khabar jumlah tu khabar bagi inna, inna ma yufaham biha bil ibarat, maka sesungguh, maka sungguh maknanya, makna kalam itu hanya sonyo, inna ma yufidul hasra dipanggil, inna ma yang beri faedah hasar, hanya sonyo. Hanya sahaja maksudnya tertentu hak ni je, terhad-had ni saja, mana yufahamu biha, dipahamkan biha bil ibarati. Ha tu makna kalam tu, nak faham lagu mana, nak faham dengan demikian ibarat sahaja, ibarat-ibarat itulah nak faham kalamullah an-nafsi tu. Ha tu, nak faham apa kata Allah Ta'ala di sudut amar, di sudut perintah, ha, tengok ibarat aqimus solah, ha, settle, faham dah lah. Apa dia? La taqrabu zina, ha, settle lah, faham. Apa dia lagi? Ya ayyuhalladzina amanu fis apa udkhulu fis silmi kafa'u, oh, so masuk Islam secara sempurna, ikut semua taat kepada Allah Ta'ala, ha, faham lah kalam Allah Ta'ala. Ha tu, hanya itu saja. In fahama yang fahimu in fihaman. Ha tu, in fa'ala yang fa'ilu in fi'alan, in salaba yang salibu in silab. Jadi fi'il lazim eh? Ha, jadi kalau fi'il lazim eh? Gitu. Okay. Yufahamu biha ay bil ibarat, dipahamkan dengan kalam tadi itu dengan berdasarkan biha ay bisababiha, biha ay bisababiha, ba tu ba sababiha, biha ay bisababiha bisababil ibarati. Habis, fa in abbara anhu bil arabiyati, maka tafri'nya idza alimta dhalikal madhkura, in abbara, jikalau mengibarat ia oleh engkau, mengibarat ia oleh seorang, anhu anil kalam bil arabiyati, dengan bahasa Arab. Tu dengan bahasa Arab, fahuwa, maka jawab bagi in, maka dia, dia kalam itu Quran, dipanggil Quran. Tu dia panggil, dia panggil kalam lafzi. Lafzinya ialah kalam dia, lafzinya ialah Arab, bahasa Arab, maka tubib bahasa Arab. Tubib kataan ma hasala bil masdar bahasa Arab. Kalau masdar, masdari dia ialah bahasa Arab. Kalau masdari, kalau masdari di bahasa Melayu, tubib bahasa Melayu kataannya, ma hasala bil masdar bahasa Melayu. Wa in abbara anhu bil ibra bil ib bil ibraiyah, ada tinggal tu, bukan bil ibriyah, bil ibra, bil ibraniyah, dengan bahasa Ibrani. Dan jika lo mengibarat ia oleh Allah Taala, bukan seorang tu, abbara ai abbara Allah. Abbara takdim mustatir, dhamir mustatir huwa, kembali pada Allah. Mengibarat ia-ia oleh Allah Ta'ala itu daripadanya pada sifat kalam dia tu, bil Ibraniyah, dengan bahasa Ibrani. Wahuwa, dan bermula dia, ni dia panggil jumlah mu'taridah. Jumlah mu'taridah ni, dan bermula dia, dia Ibrani itu khabar lughatul Yahudi, bahasa Yahudi. Yahudi suruhan. Apa dia? Ibrani.
bahasa Yahudi. Fahuwa, maka bermula demikian itu, jawab bagi fa, jawab bagi in, maka bermula dia, dia yang mana apabila tatkala Allah Ta'ala mentakbirkan dengan bahasa Ibrani itu, khabar Tauratun, jadi Taurat, bahasa Ibrani. Jadi Allah Ta'ala boleh cakap bahasa Ibrani, boleh cakap bahasa Melayu, boleh cakap bahasa Arab, boleh cakap bahasa Inggeris, semua bahasa atas dunia ni dia boleh cakap. Kalaulah Allah Ta'ala tak boleh cakap, mana dia tak boleh nak faham bahasa lain. Bila tak boleh nak faham, jenuh nak faham makhluk. Cakap apa tu, makhluk aku duk heran, duk herak apa mulut tu, aku tak faham. Eh, mana boleh. Dia punya bahasa, semua bahasa dalam dunia ni semua Allah Ta'ala punya. Dia tak boleh nak, dia tak boleh detect, eh, makhluk aku ni cakap apa sebenarnya ni. Dia nak detect tu dengan sifat tahu dia, dengan sifat tahu dia, kehendak dan sebagainya. Bila dia kehendak, dia tahu, mestilah dia boleh bertutur juga dengan bahasa tu. Tak boleh kita kata, oh Allah Ta'ala berkehendak dia cakap itu, Allah Ta'ala pun tahu dia cakap itu, tapi tak boleh nak cakap itu, pelik gitu. Tu. Jadi Allah Ta'ala boleh mengibarat dengan pelbagai bahasa. Ni boleh, boleh tengok dalam kitab Bidayatul Hidayah Syarah Ummil Barahim, kitab Jawi, bab kalam. Dia pun sama cukup. Dia pun sama. Tu. Orang yang bertutur sama, tapi tuturan beza. Tu. Orang yang bertutur, zat yang bertutur lah. Zat yang bertutur, satu ya. Tapi yang tuturan dia beza. Tuturan dia beza. Tak silap sini ada kaedah dia. Haa, dia ada kaedah dia. Kita tengok. Wa in anbara anhu, dan jikalau mengibaratlah oleh Allah Ta'ala anhu anil kalam, daripadanya, daripada kalam, bisiryaniyah, dengan bahasa Sirian. Fahuwa, maka dia, dia kalam tadi tu, in, apa? Maka dia, dia ibarat dengan kalam tadi tu, Injilun wa Zaburun, aqaf bagi Injil. Ha, ni disebut dalam kitab Syu'abul Iman Al-Imam Al-Baihaqi lah, bab-bab ni. Ha, Injilun wa Zaburun, Zabur Nabi Daud. Ha, ni dia punya kaedah dia. Wakhtilaful ibarati la tastalzimu ikhtilafal kalam. Dan bermula berbeza ibarat-ibarat. Maksudnya tuturan tu banyak. La tastalzimu, tidak melazimi ia, ia ikhtilaful ibarat itu, ataupun tidak melazimi ia, ia ibarat tu, ibarat-ibarat tu, banyaknya ibarat-ibarat tu, akan ikhtilafal kalami, akan bezanya sifat kata. Eh, dah. Tak lazim. Dia boleh banyak tuturan, boleh banyak pelbagai bahasa, banyak tuturan itu tidak melazimi dia itu beza sifat kalam dia. Tak? Macam kita lah. Kita ada satu sifat kalam, kita boleh cakap orang putih, kita boleh cakap Penang, boleh cakap Terengganu, boleh cakap Kuayak. Macam-macam boleh cakap. Asalnya kalam kita lah. Asalnya kalam kita. Ah, tu ikhtilaful ibarat la tastalzimu ikhtilafal kalami. Ikhtilafa itu maf'ulun bi al-kalami mudhaf ilaih. Bandingnya wadzalika thabitun kama annallaha yusamma, ha, seperti mana bahawa Allah Ta'ala itu dinamakan, ha, khabar tu yusamma tu dinamakan dia kan, Allah itu dinamakan dia kan, lafaz Allah, bukan zat Allah, bukan murad pada makna, murad pada lafaz Allah. Seperti annallah ai anna lafzullah, lafaz Allah itu yusamma, dipertuturkan, dipernamakan dia kan lafaz Allah itu bi'ibaratin mukhtalifatin, dengan ibarat-ibarat, bahasa-bahasa yang pelbagai. Sifat bagi ibaratin. Ha, tu. Okey. Habis. Ma'a anna zatahu, beserta hal keadaan bahawa zatnya, zat Allah Ta'ala itu khabar wahidatun, hal keadaan dia satu ya. Adakah kalau seseorang ni kata Allah, bahasa dia, bahasa Melayu Allah contohnya, bahasa Arab Allah, bahasa lain mungkin Allah tu lain contohlah. Adakah menunjukkan Allah banyak Tuhan? Tak, dia nak merujuk hak satu murad dia. Madlulnya satu, mafhumnya satu, mungkin bahasa lain-lain. Bahasa lain-lain, ibarat lain-lain, tapi maknanya Allah, tuju kepada Allah, tuju kepada Allah. Maksudnya bukan bahasa lain saja, maksudnya kalau semua orang cakap Allah Ta'ala, Allah, Allah, adakah Allah ada banyak? Tak. Ada 100 juta penduduk dunia ni, adakah setiap 100 juta ni bila sebut Allah, adakah Allah beza-beza? Tak, Allah satu ya.
tu. Okey. Bi ibaratin mukhtalifah. Cakap benda lain, cakap bahasa lain satu, ataupun setiap orang cakap Allah, itu bukan menunjukkan banyaknya Allah. Ya. Ha, tidak lazim begitu. Tu kaedah bagus itu, highlight tu. Okey. Habis. Baqin, ha, sambung pula. Baqin, kekal ia ya Allah Taala. Baqin, kekal ia ya Allah Taala. Bidzatihi, berkekal-kekal tu bidzatihi, dengan zatnya, zatnya Allah Taala itu al-ulya, yang maha tinggi. Al-ulya itu sifat muannas. Sifat bagi muannas. Jadi zatihi itu dia tibar muannas itu. Ha, nak kata bidzatihi al-ali boleh juga. Ha, tibar dia tu zakar. Ai, apa dia tu? Daimul wujudi, tafsir bagi baqin. Daimul wujudi, yang sentiasa ia-ia Allah Taala itu ada. Daimul wujudi, yang sentiasa ada. Dirinya sentiasa ada. La yaqbalul fana'a, tidak menerima ia-ia zat Allah Taala itu akan fana, akan binasa. Tak ada. Tidak binasa. Tidak menerima binasa. Khalaqun, khalaqun, khalaq fa'alun. Itu sirah mubalaghah tu, sirah mubalaghah atas wazan fa'alun. Razzaqun, sirah mubalaghah lah kau. Sirah mubalaghah boleh siwasah ke? Siwasah. Khalaqun ay kathiru izharil mawjudati, iaitu banyak memperzahirkan segala perkara yang mawjud. Ha, tu kathir izharil mawjudati. Ha, idhafa masdar kepada maf'ul tu. Azhara yudhiru izharan wa huwa mudhirun wa dhaka mudharun. Mudharun tu mawjud lah. Mudhir dia, izhar hadas perbuatan dia. Biqud, okay. Izhar, izhar tu ta'aluk dia, muta'alak dia lah, ta'aluk kepada biqudratihi, dengan kudratnya, kudrat Allah. Biqudratihi, biqudratillah. Wa kathi atah berkathiru, wa kathiru takdiri kulli wahidin bimiqdarin mu'ayyanin biiradatihi, dan banyaknya mentakdirkan setiap idhafat takdir kepada kuli, idhafat masdar kepada maf'ul, setiap satu bimiqdarin. Takdir-takdir itu dengan miqdar, dengan kadaran-kadaran yang tertentu, mu'ayyarin sifat miqdar, bi'iradatihi. Mu'ayyarin, mu'ayyarin yang tertentu tu, miqdar yang tertentu tu, dengan sifat iradat, bi'iradatihi, bi'iradatillahi ta'ala. Habis. Bi'iradatihi, bi'iradatillahi ta'ala. Razzaqun, razzaqun, razzaqun. Tu. Razzaq ay khaliqul arzaqi. Idhafat. Idhafat masdar kepada maf'ulnya. Ay khalaqallahul arzaqa. Khaliqul arzaq. Idhafat bukan idhafat masdar. Idhafat isim fa'il kepada maf'ulnya. Habis. Au al, apa tu? Au al murtaziqatu. Tu. Au al murtaziqatu. Irtazaqa yartaziqu irtizaqan wa huwa murtaziqun wa dhaka murtazaqun, iaitu tukang pemberi rezeki. Tadi cipta ni tukang bahagi pula. Wa musiluha, apa lagi? Wa musiluha, apa dia kata akhlak, apa apa dia kata khaliq. Wa musiluha musilul arzaq, dan tukang menyampaikan dia kan rezeki. Idhafat masdar kepada idhafat isim, isim fa'il kepada maf'ul dia. Ha tu arzaq, arzaq tu maf'ul lah. Ilaihim, kepada mereka itu. Kepada siapa? Ilal khalqi lah, kepada segala makhluk, ataupun ilal makhlukat, kepada sekalian makhluk. Dan istinaf wasmur rizqi, dan bermula makna rizqi itu, tu ar-rizq, la yukhtassu, tidak dikhususkan dia kan ismu rizq. Dhamir mustatir wa takdir kembali kepada ismu, ismu rizq. Asalnya ikhtassa yakhtassu ay yakhtass,
yakhtassul ulama ismar rizqi, tapi dihazakanlah jadi yukhtassu. La yukhtassu bil ma'kuli, tak dikhususkan nama rezeki itu dengan semata-mata muta'alak yukhtassu kepada ba bil ma'kuli, dengan perkara-perkara yang babikkan makanan, wal mashrubi, dan minuman. Tak juga bal lil idrak, dia panggil bal lil idrak. Bal lil idrak ni dia macam idrak ni tolak, kita pun tak tahu kan nak terjemah macam mana, tapi faham. Balil idrak ni dia tolak ke atas lagi, bahkan dia pergi lagi, dia pergi atas lagi. Kalau istidrak, lakin istidrak tu dia macam dia okey ni sabit, tapi dia macam nak corner balik, corner ke lain. Itu kalau bahasa kita nak terjemah tak tahu, nak terjemah, kalau terjemah pun tak tepat mana. Okey, istidrak ni nak corner ke lain, tapi dia gini, tapi gini, dia corner ke lain. Kalau idrak ni dia lonjak ke atas lagi, dia tolak ke atas lagi. Bal lil idrak, ada bal dengan makna lakin, macam-macam lah tu, tengok ibarat kita. Bal ni bal lil idrak, bal kullu man dafa'a, dia tolak ke atas lagi, bahkan bukan setakat rezeki tu makanan minuman, bahkan kullu man dafa'a bihil hayawanu, setiap barang yang mendapat manfaat dia, akan dia bihi dengan dia, dengan barang al hayawanu, oleh hayawan. Tu. Okey. Okey. Jadi intafa'a bihi al-hayawan. Al-hayawanu fa'il. Min, min ni bayan bagi ma. Bayan bagi ma, min makulin, daripada makanan-makanan, ataf wa mashrubin, daripada segala perkara-perkara yang bab minuman ni. Wa malbusin, dan segala perkara yang membabitkan pakaian. Yang dipakailah, kalau kita terjemah betul-betul, yang dimakan, yang diminum, yang dipakai, tu isim maf'ul atau wazan isim maf'ul. Ataf wa ghairiha wa ghairi wa ghairiha wa ghairil mazkurati, selain daripada yang tersebut itu. Ikutlah, ataupun kita nak kata wa ghairiha wa ghairi ma'kulin wa mashrubin wa malbusin, panjang, kita terjemah pendek ya, wa ghairiha wa ghairil mazkurati. Sebab ha tu ha mu'anna, kita kata al-madhkurati lah. Kalau hu, kalau al-madhkuru, al-madhkuri, gitu ya. Habis satu. Jadi manfaat rezeki bukan sahaja makan minum, bukan sahaja makan KFC. Orang belanja KFC, oh rezeki ya. Habis tu, faham ilmu pun rezeki juga. Dapat Zoom ni pun, apa, Google Meet pun rezeki juga. Dapat tengok live pun rezeki juga. Dapat ilmu. Tapi dia kata wa min a'zamin rizqi, itu at-taufiqu. At-taufiqu mubtada muakhar min a'zami, jumlah bagi jumlah dia itu ta'alluq bagi muta'allaq khabar yang mahdhuf takdirlah sendiri. At-taufiqu ka'inun, ataupun at-taufiqu lit-ta'ati ka'inun min a'zami rizqi. Terbalik kan? Sebab at-taufiqu tu mubtada muakhar, at-taufiqu lit-ta'ati, dan bermula taufiq pada ketaatan itu, sabit ia taufik, adalah ia taufik daripada sebesar-besar rezeki. Tu taufik. At-taufik. Kalau al-khidlan, tu bencana musibah tu. Tu bukan rezeki. Okay. Habis. Rizq li-ta'at. Lagi, war-rizqu, dan bermula rezeki itu, khabar kismani. Itu dua macam. Kita kata dah tadi. Kita kata tadi min hasil kul, bila kata qisim min hasil kul ila juz'iyyah, min hasil kul ila ajza'ihi, atau min hasil kulli ila juz'iyyatihi. Kita tengok. Zahirun, tu badal. Nak kata zahirun badal boleh, nak kata dia khabar bi mubtada'in mahdhuf taqdiruhu huwa boleh. Nak kata apa lagi? Nak kata maf'ul bih li fi'lin mahdhuf taqdiruhu a'ni zahiran boleh. Macam-macam lah. Wahuwa, dan bermula dia zahir itu al-aqwatu wal-at'imatu, makanan-makanan yang asasi, al-aqwat, kut-kut, makanan-makanan yang asasi itu. Wal-at'am, at'am lebih luas daripada makanan asasi. Al-at'imatu, al-at'imatu luas daripada al-aqwat lagi. Al-at'imatu boleh makanan hak kecil-kecil. Wadhalika, dan bermula demikian itu, demikian mazkur, lil-imani. Wadhalika lil-abdani,
wadzalika al-madhkur min al-aqwat wal at'imah lil abdani tu khabar dia hai sabitun kainun lil abdani ha ta'alluq khabar tu mahzuf okey ha jadi kita kata al-at'imah sah nak jadi khabar dia rezeki al-at'imatu rizqatun sahra sah al-aqwatu rizqatun sahda sah ha maka ni panggil min hasril kulli ila juz'iyatihi sebab tidak perlu kepada bergabungnya at'imah, aqwat dan sebagainya baru nama rezeki dak bahkan aqwat tu pun rezeki at'imah tu rezeki mashrub tu rezeki malbus tu pun rezeki rezeki semua tu maka dia min hasril kulli ila juz'iyatihi wa batinun ataf zahi dan bangsa batin pula wahia dan bermula dia batin itu al ma'arifu ma'arifu jam'u ma'rifatin jamak ni segala makrifah-makrifah wal mukasyafatu tu dan segala mukasyafah-mukasyafah apa dia pembukaan segala asrar-asrar tu main hatinya tasawuf tu wadzalika al-madhkuru min al-ma'arifi wal mukasyafati thabitun kainun mustaqirrun kana yastaqirru sabata lil qulubi wal asrari bagi hati-hati jam'u qalbin wal asrari jam'u sirrin min ziyadatil huruf min ziyadatil huruf belakang kedua-dua tu nah daripada hati pada hati-hati dan asrar asrani nurani nurani hati-hati nurani al asrar habis nah tu rezeki bahagian zuhir bahagian batin tu jadi ilmu pun bahagian batin lah ilmu pun bahagian batin ha ilmu bukan suatu benda yang zuhir di dalam ada benda dalam habis qala al musannif rahimahullah wa'lam annahu ta'ala ketahuilah oleh engkau ya ayyuha talibul ilm annahu bahwasanya Allah Ta'ala itu khabar yusilur rizqah telah menyampai ia menyampai ia Allah Ta'ala akan rezeki itu ila jami'i makhluqatihi kepada sekalian makhluk-makhluknya makhluk-makhluk Allah jam'u makhluqin makhluqun makhluqani makhluqat ha, jamak taksir al-khalq ha, taksir al-khalq boleh kau kan? Jamak taksir asal jamak taksir itu asalnya lah al-khalq ha, okay lah. Asal jamak taksir ke masdar macam masdar macam tiri ha. Okay itu isi maf'ul isi maf'ul yang jamak makhluqat lah isi jamak yang maf'ul isim maf'ul yang jamak makhluqat lah ada satu lagi al-khalq al-khalqa jami'ul khalqi contohnya itu pun makhluk juga jami'ul khalqi betul-betul al-khalqa itu masdar bukannya jamak kan masdar selalu dia akan datang jami'ul khalqi al-khalq al-khalqi itu min itlaqil masdar wa iradati ismil maf'ul nah selalu orang kata tadi gitu nah itlaq masdar tapi na isim maf'ul iaitu makhluk lah al khalq dengan makna makhluk ingatlah habis mana dia yusilu rizqa ila jaki habis wa anna min asbabi si'atil wa anna min asbabi sa'atir rizqi kathratus salati kathratu isim anna mu'akhar min asbabi ta'aluk bagi muta'alak khobar mahduf anna jadi kalau kita susun balik wa anna bukan saya tak betul ya kathrota kan kathrotu dobit tak betul ya kaidah nahwu kathrata isim isim anna mu'akhar min asbabi khabar muqaddam khabar anna muqaddam jadi kalau kita susun balik wa anna kathratas salati sabitatun kainatun min asbabi sa'atir rizqi ah tu betul ah kathrata kan kathratu bubik musilah silat atau silat dengarlah kaidah gitulah
Okay, isim anna muakhar. Liqaulihi lamut ta'lil. Liqaulihi kerana firmannya, firman Allah Ta'ala, wa'mur ahlaka bis salah wastabir 'alaiha 'alas salah la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit taqwa. Surah Taha ayat 132. Wa'mur, suruhlah oleh engkau akan keluarga engkau ahla mafmul bih kamu dofu ilaih. Suruh apa? Bis salati, suruh-suruh tu muta'alak ba bis salah, dengan sembahyang. Wastabir, ataf wa'mur, wastabir, dan suruh bersabarlah atasnya, dengan di atasnya, atas sembahyang tu. Wastabir, bersabarlah atasnya, atas sembahyang tu. La nas'aluka, kami tidak minta ia oleh kami akan kau akan rezeki. Nas'alu, nas'alu ni dia muta'adi dua maf'ul, ka satu, rizqan dua. Okay, nahnu, bahkan nahnu narzukuka, kamilah yang merezeki ka akan dikau akan rezeki. Okay, narzukuka ay narzukuka rizqan, itu jadi akan jadi lain lah. Narzukuka rizqan akan jadi maf'ul mutlak lah kalau kita kata rizqan. Akan sebagai rezeki. Okay, narzukuka, kami akan merezekikan kau. Wal'aqibatu, dan bermula kesudahan itu, yakni kesudahan yang baik, yang berpahala itu. Littaqwa ay thabitatun littaqwa ay lilmuttaqin, itulah yang dulu kita kata. Wal'aqibatu lilmuttaqin, wal'aqibatu lilmuttaqin. Ayat apa dia? Al-ajrul mahmud. Dari itu ayat Quran surah Taha ayat 132. Wassalatu wassalam, ataf bagi kata. Jadi tak boleh kata wassalatu lah, wassalata. Kalau dia ataf bagi kata kasrata. Kalau nak buat jumlah mustanafah tak ada masalah. Kalau nak buat jumlah mustanafah kena takdir khabar lain lah. Kena takdir khabar lain. Wassalatu wassalamu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wal istighfaru min asbabi sa'ati rizqi aidan. Tak ada gitu. Kalau nak tengah kata hak tu jumlah mustanafah. Kalau nak atah, atah kasrata, kasrata mansub, mansub dengan fathah, dia pun mansub dengan fathah sebab tawabi' atah. Wassalata wassalama ala nabi wal istighfara. Nah, habis. Tu. Okey. Habis tu. Jadi macam mana nak luaskan rezeki dengan banyak kasmahyah? Lagi selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lagi istighfar. Still. Sebab tu tarekat tidak lepas daripada tiga benda zikir umum dia: tahlil, salawat dan istighfar. Mesti ada. Mustahil lah tarekat tak ada istighfar, tak ada tahlil, tak ada salawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu punca rezeki. Satu lagi, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. 100 kali setiap hari, maka tidak akan menimpa fakir ke atas dia. Itu riwayat oleh Ibnu Abi Dunya, al-Imam Ibnu Abi Dunya, dengan sanadnya sampai Rasulullah SAW, dimukilkan dalam kitab Kashifatus saja. Hadis dia ta'ih lah. Hadis dia ta'ih. Satu kali. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Dan juga kalimah zikir, la hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim, itu juga dibaca untuk menumbuhkan tanaman di syurga kita. Satu la hawla wa la quwata illa billah, satu tanaman akan tumbuh di syurga. Itu berdasarkan hikayat daripada Nabi jumpa Nabi Ibrahim alaihissalam dalam kitab Kashifatus Sajar lah kau. Jadi la haula wala quwata illa billah, dia mesti katanya hauqalah. La ilaha illallah, dia mesti katan tahlil. Alhamdulillah sikatan dia adalah tahmid, tasbih, takbir. Itu semua benda ringkah-ringkah tu. Jadi la haula wala quwata illa billah hauqalah. Hauqalah. Habis, habis. Kemudian rabbun, rabbun, Tuhan. Wa ma'nahu, dan bermula maknanya, makna Rabb. Ma'budun khabar. Ma'budun khabar, itu ialah ma'bud yang disembahkan. Dia kan Rabb tu. Wa minhu, dan daripada dia, daripadanya, daripada Rabb dengan makna ma'bud itu, khabar, apa? Mubtada mu'akhar. Qauluka. Artinya, qauluka minhu. Bermula firman, bermula kata engkau, bermula kata engkau itu sabit daripadanya, daripada Rabb dengan makna ma'bud itu. Rabbunallah, Rabbunallah, bermula Rabb kami itu Allah. Ini dia panggil apa? Rabbuna tu ma'rifah, Allah ma'rifah.
Ma'rifah bertemu ma'rifah yufidul hasrah. Yani hanya sahaja Tuhan kami ini Allah. Ha, itu maksudnya. Yufidul hasrah, ma'rifah dengan ma'rifah. Ini dalam surah, dalam kitab, dalam Quran pun ada Rabbunallah ni, dalam surah Al-Hajj ayat 40, dalam surah Fussilat ayat 30, dari surah Al-Ahqaf ayat 13, surah Al-Hajj ayat 40, surah Fussilat ayat 30, surah Al-Ahqaf ayat 13. Rabbunallah. Wa malikun, dan yang memiliki ia, ya Allah, wa minhu qawluhu ta'ala, dan daripadanya nya malik itu, kata firmannya, firman Allah Ta'ala, lillahi mulkus samawati wal ardi, bagi hanya hanya bagi Allah itu, yufidul hasra ni, lillahi khabar muqaddam, mulkum tada muakhar, as-samawati mudhafu ilaih, wal ardi ma'tuf, ma'tuf kepada as-samawati, as-samawati ma'tufun alih. Hanya sahaja Allah sahaja yang pemilik langit-langit dan bumi. Tu. Bila syarikin, tanpa syarikin, ai syabihin lahu, serupa dengannya, dengan Allah Ta'ala, serupa padanya pada Allah Ta'ala, ai firububiyatihi, pada ketuhanan. Wala dhiddin, dan juga tidak sama. Apa dhiddin? Tidak sama. Ai la nadhirin, tidak serupa. Sama lah tu. Wala niddin, dan tidak niddin. Apa? Ai mumathilin, tidak serupa juga. Ada apa bezanya syabih, nazir, mumathil tu? Maka musanih pun datang. Wal farqu baina syabihi wal nadhiri wal mumathili, dan bermula perbezaan antara syabih, nazir, mumathil, khabar annan nazira, bahawa perkataan an-nazira itu khabar anna ma yusawi walau fi walau ghayah walau fi wajhin, barang yang serupa ia, ia barang, yakni akan barang yang lain, walau fi wajhin, walaupun pada satu sudut sahaja. Contoh pai sama dengan azam, sama dari sudut dah, sama dari sudut ada hidung, hat link semua tak sama, pai hitam legar habis. tu hidung saja, hidung saja yang sama. Kalau dia panggil apa? Dia panggil syabi. Dia panggil eh? Dia panggil nazir. Dia panggil nazir. Tu. Okey? Wasyabihu. Wasyabihu dan syabih. Apa dia? Wasyabihu dan syabih. Itu ma yusawi. Tu. Ma yusawi, barang yang sama ia, yang menyamai ia, ia barang, akan, akthara maf'ul, akan kebanyakan al-wujuhi, banyak sudut. Pa'ih dengan azam, oh, sama banyak, mana? Ada hidung, ada mulut. Tadi tu hidung saya sama, hak lain semua herot. Hak lain semua herot. Hari ni, hidung, mulut, ungkok, semua ada, semua sama. Kaki, tangan, semua sama habis. Tapi ada dari sudut-sudut kecil saja tak sama. Maka dia panggil sebagai syabi. Jadi syabi. Lagi. Wal mumathilu ma yusawi fi jami'il wujuhi. Dan bermula mumathil. Mumathil itu pula khabarnya. Kita buat musta, apa? Istiqnah boleh. Nak buat istiqnah boleh. Nak atah boleh. Fi jami'il wujuhi ma yusawi. Tu. Ya barang yang menyamai ia-ia barang. Fi jami'il wujuhi, pada sekeseluruhan sudut, keseluruhan sudut-sudut, jam'u wajhin, keseluruhan sudut, sama, serupa sebiji. Azam dengan pa'ih serupa sebiji, tapi mustahil aklan lah. Mustahil aklan lah, mana boleh sama sebiji. Pa'ih lain macam. Jadi Allah Ta'ala laisa kamithlihi syai' wala nadhir wala syabih. Tidak ada sikit pun yang seperti Allah, ataupun sebahagian yang seperti Allah, ataupun sikit yang seperti Allah. Tak ada. Itu beza antara nadhir, syabih, wa mumathil. Habis. Qala al-Barawiyyu, dan bermula, bukan ber, dan berkata ia, telah berkata ia oleh al-Barawiyyu. Okey. Wala yajuzul bahthu an dhatillah. Tengok. Tidak harus oleh bahas daripada berkenaan zat Allah Ta'ala. Ataf. Wala an sifatihi,
Dan juga ai wala yajuzul bahthu an sifatihi, dan tidak harus juga oleh bahas berkenaan sifat-sifatnya, sifat-sifat Allah. Ha, ni kata apa? Al-Barawi. Ha, ni modal nak ajar. Ha, tuan-tuan, kita ni tak wajib, ha, tak wajib tahu hakikat zat, hakikat sifat. Mana? Oh, Al-Barawi. Oh, nampak kemah ni. Dalam kitab Qatrul Ghaith tu, binatang apa Qatrul Ghaith? Qatrul Ghaith ustaz. Ah, tu nama kitab tu, special tu. Tu. Qatrul Ghaith syarah Masail Abil Layth. Ha, kata Al-Barawi. Lianna, kerana apa? Lianna tarkal idraki idrakun, kerana meninggalkan idrak. Al-idrak, tarkal idrak, idhafat masdar kepada maf'ulun bih. Idrakun khabar lianna. Lianna tarkal idraki idrakun. Tu. Kerana meninggalkan nak tahu tu, nak meninggalkan meninggalkan mendapat, itulah pendapat. Meninggalkan meninggalkan mendapat itu, itulah pendapat. Nak tahu suatu benda tu, itu nak tinggalkan suatu benda yang nak tahu tu, itulah tahu. Tak tahu itulah tahu. Tak kenal itulah kenal. Al-ajzu an darkil idraki idrakun. Tu Abu Bakar Siddiq. Al-ajzu an darkil idraki idrakun. Jadi ubah ya li'anna dengan ajzu. Itu kata Abu Bakar. Dalam kitab Mukhtasar Mufid pun ada dinukilkan. Ya anna al-ajzu an darkil idraki idrakun, ni li anna tarkal idraki idrakun. Hadu wal bahthu fi dhatillahi ta'ala isyrakun. Hadu apa yang kata ni, wal bahthu, dan bermula bahas fi dhatillah itu khabar isyrakun, syirik. Asyraka yusyriku isyrakan wa huwa musyrikun, fazak musyrak. Hadu syirik. Wa kullu ma khatara bi balika min sifatil hawadithi fallahu bi khilafi dhalika dhalika idzalika ma khatara atau dhalika al-madhkur. Dan setiap barang yang terlintas ia barang itu pada zihin, pada akal engkau, mana bayan ma min sifatil hawadithi, daripada segala sifat yang baharu-baharu, maka fallahu bi khilafi dhalika, maka Allah Ta'ala itu berbeza dengan barang yang demikian itu, demikian yang tersebut. Minal dhalika idhalika al-madhkur mimma khatara bi balika ila akhiri. Beza. Allah Ta'ala beza. Habis. Fa'idatun ay hadhihi fa'idatun, bermula ini suatu fa'idah. Man taraka arba'a kalimatin. Ini pun fa'idah juga. Apa ni? Oh tuan-tuan, man taraka arba'a kalimatin. Habis satu kuliah maghrib contoh bab ni. Kaifa makulat kaifa. Makulat aina, makulat mata, makulat kam. Mampu tak faham tuan tu. Tu. Oh dia makulat-makulat zat. Ustaz nak kena makulat dengan kita. Tu. Man taraka, barang siapa? Man tu man syatiyah. Man taraka, barang siapa meninggal ia barang siapa akan empat kalimat, arba'a kalimatin. Jawab, kamula imanuhu, niscaya sempurnalah oleh imannya, iman man. Apa? Aina. Kita pun insyaAllah makulat aina tuan-tuan. Ada makan majazi, ada makan hakiki. Makan hakikinya sini je tuan-tuan. Makan majazinya kita duduk kedok. Kita duduk kat Perak, duduk kat Al-Intani. Paih duduk kat Intan, apa, Teluk Intan. Dia bukan duduk kat Teluk Intan tuan-tuan. Dia duduk di sebahagian saya berada Teluk Intan. Teluk Intan. Aina makulat aina. Wa kaifa. Tuan-tuan, kaifa pula. Makulat kaifa lah ke mana. Macam ni panggil duduk, macam ni panggil berdiri, macam ni panggil mengiring, macam ni pergi terlentang. Sebab apa? Sebab kaif beza. Habis pakcik-pakcik tu. Esok tak main lah. Wa mata, dan mata. Mata ada dua tuan-tuan. Mata hakiki, mata majazi. Mata apa tu ustaz? Mata orang ke? Bukan. Mata mata masa. Mata masa. Ada masa hakiki, ada masa yang majazi. Kam. Kam mutasil, kam munfasil. Ni empat kuliah boleh. Satu, setiap satu empat kuliah terang. Hari ni kita mengaji kam pula. Kam ni kam mutasil, ada kam munfasil. Duk cerita, duk lukis kat depan. Cerita fizik. Tu. Sempurnalah iman dia kalau tinggal empat ni. Maka
fa in qala laka qailun, maka jikalau telah berkatalah oleh telah berkatalah bagi engkau oleh seorang yang berkata qailun fa'il qala aina Allah, fa jawabu jawab ini, fa jawabu maka bermula jawabnya, jawab bagi soalan tadi itulah, laisa fi makanin ai laisallahu thabitun fi makanin, tidaklah ia Allah itu sabit ia Allah pada mana-mana tempat. Makanin isim nakirah, isim nakirah yang ghairu maksudah, maka mana-mana tempat Allah tak ada di situ. Wala yamurru alaihi zamanun, dan juga tidak lalu ia atasnya, atas Allah itu oleh masa, tak lalu dengan maksud tidak berkaitnya wujud Allah dengan masa. Tidak kait dengan wujud Allah dengan masa. Adapun sekarang berkait dengan masa, berkait ni dengan maksud kebetulan. Bukannya Allah berhajat pada masa. Tu. Kita nak ada kita berhajat pada masa lahir 1998. Pak I lahir 1998. Heran pun Pak I. Dua nombor je buta. Tu. Okay. Tu. Tu makhluk. Dan ada zaman, wa in qala laka, dan jikalau berkata, telah berkata ia oleh engkau, telah berkata ia oleh dia yang tanya tu, qailun tu, qala qailun tu, laka bagi engkau, kaifallahu, macam mana Allah Ta'ala tu, faqu jawab oleh engkau, lahu baginya, bagi sa'il, bagi qail tadi, laisa kamithlihi syai', tu, laisa kamithlihi syai', okay, tidaklah, syai'un tu khabar laisa, apa isim laisa muakhar, kamithlihi itu adalah jumlah bagi ta'aluk muta'alak, bagi muta'alak khabar yang mahdhuf. Kaf tu boleh kita kata kaf zaidah ataupun kaf itu dengan makna mislihi dan mislihi dengan makna zatihi. Dua kaedah. Laisa kamithlihi, kita nak kata kaf tu kaf zaidah, kita kata mana boleh zaidah, okey, kaf tu kaf dengan makna mithli tapi mithlihi dengan makna zatihi. Jadi maknanya laisa kadzatihi syai, kadzatillah syai'un. Okey. Ataupun tidaklah seumpamanya seumpama suatu. Kaf tu kaf zaidah. Tapi kita kata Quran tu mustahil ada zaidah. Maka kita kata kaf tu kaf mithli, mithlihi itu zatihi. Sebab kalau kita kata laisa kamithlihi, tidak ada seumpama-umpama Allah sesuatu. Maksudnya apa? Maksudnya Allah, kita mencontohkan, kita mentasbihkan, kita menyamakan misil Allah, bukan Allah. Oh, faham? Laisa kamithlihi syai'. Kalau kita kata kaf tu kaf mithil, mithlihi tu lagilah mithil. Maksudnya kita buat macam mana ayat dia? Tidak serupa, serupaan Allah itu oleh sesuatu. Tidak serupa, serupaan Allah, serupaan Allah. Apa dia? Syabih, syari Allah tu lah. Syari Allah Ta'ala tu kita mentashbihkan atau kita menyamakan syabih, apa, menyamakan syari Allah dengan sesuatu. Tak sama syari Allah dengan sesuatu, bukan makna gitu. Betul, laisa kamithlihi syai', kena takwil itu. Kalau kita kekal dengan makna asal, jadi tashbih lah, jadi waham di situ. Laisa kamithlihi syai', seolah-olah kita kata tidak serupanya, serupa dengan Allah ini sesuatu. Ini Allah, ini syabih, ini Allah ni syari dia. Tidak serupalah sesuatu akan syarik Allah. Ha, tidak serupa sungguh syarik Allah. Seolah-olah kita sudah mensabitkan syarik bagi Allah. Sedangkan itu mustahil. Maka laisa kamithlihi syai', sama ada kaf tu kaf zaidah ataupun kaf tu kaf dengan makna mithil, dan mithlihi kita takwil jadi mithlihi dengan makna zatihi. Sebab dari sudut lughah mithlihi ada dengan makna zat. Tu. Habis. Wa in qala laka, dan jikalau telah berkata ia oleh dia, oleh al-qail itu, laka bagi engkau, mata Allah. Mana? Ya, bila Allah Ta'ala faqul, maka katalah ia oleh engkau, lahu awwalun mubtada muakhar, lahu ta'aluk bagi khabar muta'alak yang mahduf. Takdilah sendiri, al-awwalu thabitun lahu. Bermula awal itu sabit ia awal baginya, bagi Allah. Sabit tu macam mana? Awal tu lagu mana? Bila batidain. Bila batidain. Tanpa ada permulaan. Ibtada. Wa akhirun. Dan dialah yang paling akhir. Dengan makna bila tihain.
dengan tanpa ada penghujung akhir, dengan makna dia kekal selama-lamanya bila fana'im. Wa in qala laka, dan jikalau telah berkatalah oleh qailun itu bagi engkau, kam Allah, berapa Allah, faqul, jawab in, maka berkatalah oleh engkau kepadanya, kepada qail, wahidun, satu, la min qillatin, tidak daripada kurang. Wahidun la min qillatin. Alu. Qul Allahu ahadun. Berkatalah ia oleh engkau, Allah, bermula Allah itu ahadun, esa. Tu. Wahidun la min qillatin. Bukan daripada kurang, bukan daripada sedikit cantum jadi satu, bukan. Tak. Allah Taala wahidun. Bahkan Allah Taala tu ahad, esa, tunggal. Tu. Intaha, intahalah, intahal kalam. Intaha ay intahal kalam an faidatin. Sudahlah, penyudahlah. Sudahlah oleh kalam itu. Tu, habislah oleh kalam itu daripada fawaid ini. An hadhil faidati, daripada daripada ini faedah. Mas'alatun. Idza qila laka wa kaifa tu'minu bil malaikati wallahu ta'ala a'lam, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.